Linh vẫn đang lấy Linh, thằng Linh vẫn đang ở số kia. Bảy đi à? Ở bao Fiz tu é, Fiz é? Não vamos chocar. Ini saya pergi solo. Saya beri dulu kita masuk ke topi. Nah, kalau ikut tu topi dia banyak lagi lah panjangnya kan. Saya sokat. Jadi macam ada yang cawan macam ada yang digigit. Nah, apa ni nak reschedule semua macam. Saya terang sikit lah sementara tu kawan-kawan no? Saya terang sikit pasal critical pass. Kita reverse sikit lah reverse sikit pasal critical pass. Jadi kita dah belajar lah macam mana nak identify critical dari segi indication kan. Dari segi dia sebenarnya dia ada tiga kaedah boleh identify critical lah. Sebab kita dah buat schedule lah. Satu berdasarkan teks ni lah. Satu subjek ni lah kan. Yang kita boleh ketika kan. Kita letak indication by color lah kan. Satu. Dua kaedah auto slide. Auto slide. Yang mana yang naik error dengan kosong ni no excusable delay, tidak dibenarkan. You kena plan buat pada waktunya ataupun lebih awal. Macam yang nan yang ada total slack this ni, ini dibenarkan untuk delay. Itu dibenarkan hanya 19 hari daripada 10. Ha, 10 dan 5 ni. Kita kalau you nak delaykan ya 10 dan 5, dia masih lagi
ada tolerance untuk diri 19 hari daripada 10 hari. Yang ketiga ialah dengan kaedah graphical part ni. Graphical part ni kalau benda ada kotak-kotak tu sekarang ni graphical part tu. Critical part. Kenapa? Yang problem macam tu. Critical part. Critical. Macam mana? Ini limited. Critical part. Macam mana? Lepas problem macam tu, apa kita dah tentu. Itu saya, tu yang semalam, awal pagi semalam saya ajar tu. Yang lewat diagram tu. Memang-memang dah. Dia memang dah, dah include formula dalam ni lah. Kalau dia tak include, mati lah. Tu fikir kotak tu dah. Tapi, dulu memang macam itu. Permula tahun 1952. Masa tu mana ada komputer. Jadi Bill Gates ni, dia ada bajet terhad dan dia nak bina software window ni. Jadi digunakan kaedah PM. Dia tak ada niat pun nak buat software project ni. Sebenarnya saya baca sejarah lah kan. Jadi dengan bajet terhad, dia berjaya. Lepas tu fikir, why not jadikan ni sebagai Microsoft project. Pertama project kan. Lepas tu dia nak bina Microsoft Word, Microsoft Excel. Ini macam yang cara betul standard sekolah lah kan. Sekolah lah tu kan. Ini kira ni lah ni semua ni kebutuhan kan. Macam dulu-dulu hukum dah berapa bulan sampai sekarang kan. Cuma time frame lah. Tapi sekarang dengan teknologi sekarang ni semua nak cepat. Sebab apa? Komitmen lah. Komitmen dengan bank, komitmen dengan investor apa semua kan. Jadi penting urusan time frame ni belum berdua kan. Saya pun tak tahu makin depan ni laju mana lagi semua tak tahu kan. Internet pun sekarang berbagai-bagai G kan. Saya tak tahu nanti sampai G ke tak. Berbagai-bagai G daripada apa? 3GP. 3GP je apa? Macam-macam lah. Tiga kaedah ni lah kita boleh identify untuk grafikal. Satu dekat grafikal part ni. Ni lah. Jadi orang nampak dekat sebelah kanan ni. Nah kan, kanan ni dia sebagai grafikal part. Ini ini dia bagi text part. Ataupun gun apa ni, gun tag. Ni gun tag, ni gun bar. Keseluruhan ni dia bagi gun chart. Biar nanti kalau you dapat present, guna bahasa-bahasa tu. Ya. Tu bagi tai chi. Psikologi lah. Psikologi. Tu bagi psikologi war. Siapa pun tak nak berwara, siapa pun tak nak berang. Tapi kita kena beat. Kita kena kena tunjuk lah apa yang kan. Saya kena tunjuk ada yang kita kena simpan dulu pula kan. Kita bercakap berdasarkan specific name. Semua macam kan. You know? Saya tengah sekali. Kat sini you all dah nampak kan? You all dah nampak ni, calculation ni. Ni kosong, ni kosong. Sebenarnya set position ni nak letak satu, boleh. Satu boleh, tak masalah. Sebab apa? Dia dah ada dah external milestone start, iaitu free float pada predecessor. Dekat predecessor dia tak ada apa-apa beban langsung. Tapi successor dia ada beban. Successor. Successor lah. Sama juga dengan external milestone. Ini apa ni? Predecessor dia ada beban. Beban apa? Dependency. Dia capai yang atas di atas.
yang start ni dia menghubungkan tas di bawah, iaitu set position. Ini juga free float pada sasis. Dia tak ada faham kan? Tak pernah faham. Mungkin nak take time sikit kan. Okay, sekejap. Saya faham. Critical pass. Ada dua orang lagi. Satu, dua, tiga. Dua orang kan? Tiga orang lagi yang tak masuk kan? Empat. Aduh, mana? Okay, okay. Okay, the critical pass, CPN, consists of critical activities in the project that must start and finish on time. Barak. Don't be a hero. Asyik awal. Relax. Follow the wings. Biar actual yang menentukan. Janganlah you pergi tentukan dekat planning. Oh, you kata, I'm very confident. Boleh siap awal. Follow the wind, follow contract. Follow contract ya. To ensure that the project completes on schedule. Nampak? To ensure project complete on schedule. Itu contract lah. A delay in any critical activity will delay the completion of the project. Nampak tu? Saya ulang lagi ya. A delay in any critical activity, iaitu 0 day of total slack ataupun critical task mana dia lah. Will delay the completion of the project. Critical pass is the longest pass through a network of critical activities that determine the earliest time to complete the project. Tadi kita dapat apa dah? Timetable. Betul tak? Timetable kita dah warna lah kan? There are three the presentation to show critical activity. Dan table ni kita dah select lah yang indication font warna merah ni kan. Dan table. Lepas tu Kanban ni kita dah klik critical task dekat format bagian ribbon lah. Lepas tu kita sediakan column select ataupun float kan. Lalu interna insert column kan. To present column 4 slack ha? Ada 3 faedah ha? Okay, saya dah cerita pasal float ataupun slack. Float slack ni fungsi dia sama kan? There are 2 type of slack, namely total slack and free slack. Apa? Total slack and free slack no? Total slack ni yang aktiviti dekat atas je lah. Free slack ni yang saya beritahu adalah dekat mana? Dekat milestone start dengan milestone finish. The first total slack float. The total slack in the amount of time that can be delayed the earliest start of the task without delaying the ending of the project. Faham? Huh? Total slack can be positive or negative or zero. Ha, kalau dia negatif ni habis jahannam. Kalau total slack ni dia keluar negatif, memang power. Program tu memang power. Nombor C lah dia. Lagi teruk lah program berkata ni. If total slack is positive, positif lah, positif dia lah kan. It indicates the amount of time and activity can be delayed. Ha, maksudnya tu dia ada excusable delay. Kalau positif. Kalau positif ni. Positif, sorry. Positif. Ha? Dia ada excusable delay. You boleh buat perasaan super. Yang mana, yang berdua boleh, yang maksudnya tu, kat total slack ni, jika ada this, you boleh buat macam mana? Yang mana yang kena dahulukan, you boleh kemudiankan. Yang mana aktiviti tu kena dahulukan, you boleh kemudiankan.
Tapi kita tengoklah sequence tu, dia punya lead time tu. Kalau katakan Piling critical. Lepas tu pula kat opal critical buat. Kan? Tiba-tiba staff tak critical. Dia cakap kita okay, buat staff lah, kita buat gerombi memang apa. Tak boleh kan, kena follow dia punya lead time dia. Kena follow dia punya lead time dia. Method statement dia. Lead time dia. If total slack is negative, dia keluar negatif lah, bukan positif. It indicate that there is not enough time. Tak ada mengharapkan langsung for the schedule activity to complete. Tak tahu mimpi lah. Memang you kena reschedule balik ataupun you kena minta IOT. Ataupun klien bagi CNC, LED. Dan certificate non completion, buat LED jalan. By default and by definition, a task with zero slack is considered as critical task. Kalau zero slack ni, no excusable delay, no excusable delay, no compromise. If a critical task is delayed, the project finish date is also delayed. Nampak? Dia punya implikasi dia. Nilai setitik. Sapi kena rosak. Memang no. Buat ataupun perform sebesar gajah tak nampak. Buat jahat sebesar Zara nampak. Kan kita rapi depan. Jadi be normal saja. Nak show off umpaya, nak show off umpaya. Sekarang you anggap macam ni je. Kes pagi makan bayi, kes petang makan petang. Relax semua. Yeah. Follow the wind. Kecuali kalau jumpa sendiri, oh tak boleh follow the wind kan. Dan benda apa Mohad lah. Lihat, okay, free slack. Tadi saya terangkan free slack ataupun float. Sama kan, free slack or float. Free slack is the amount of time that can be delayed. The start of a task without delaying the earlier start of a successful task. Okay. Free slack ni juga dia boleh wujud dekat mana tau? Satu tu lah. Ni soal setting yang kita dah buka dah tadi ni. Ni kita dah pergi dah. Ni kan. Kita dah letak lah tu apa ni. Ada red font. Saya tu fungsi slack ni. Auto slack. Auto blue. Okey, nampak ni. Okey. Tadi saya bagi tahu you all tadi free slack ni dia wujud pada projek permulaan, iaitu external milestone start dengan external milestone finish. Dia memang tak ada apa-apa bukan free slack. Free slack ni juga akan wujud apabila kerja yang you tak boleh nak confirm, you tak boleh nak propose. Sebab so, benda ni masih lagi in hand dekat klien. Contoh macam ni lah, service relocation, land division. Bila tak zero, bila zero, free slack. You boleh abai lah. Tapi you masuk juga, sebab kalau nak masuk, dia ada amount. Dia ada contract amount. Contoh ni lah, completion for cable laying by TNB. Tak tahu. Dia tak tahu TNB pernah nak kita buat. Letak kosong dulu. Jangan propose. Bila you propose, you dah sanggup. That's why you kena explain lah. Explain. You kena explain. Benda ni kena ada knowledge lah. Okay, baiklah. Activities with zero day in total slack column are the critical activity as shown below. Nampak? Kalau kosong ya, no compromise, no excusable delay. Segera buat. So
sama ada you buat on time, finish on time ataupun start late. So start late, kalau start late habis satu program ni akan dibuat ke diri mungkin ini di bahagian ni. So you do preparation ni semua ni advance, advance stage. Ada apa siapa tanya pasal critical? Ada? Kalau kita kita proceed kepada reporting. Selepas kita set baseline and of course lah kita dapat accepted. Lepas dah dapat accepted, program tu pun dah memang dah boleh dah boleh proceed to reporting kan. Boleh update lah. Monitor. Tapi sebelum tu, sebelum nak ke monitoring and controlling, kita create dulu. Kita create dulu SQL. Cara macam mana nak dapatkan SQL? SQL wajib kena ada dua. Tapi satu-satu company dia PNC dekat kos. Terima kasih. Ogi ya. Kita tak boleh nak bagis lah. Penting, bila kita dapat game penting kerana performa kita laju. Tapi pada masa yang sama kita ada masalah dalaman tentang kewangan. Jadi kita boleh kaitkan dengan kos tu. Tolong percepatkan game. Nampak variant ni terlalu jauh dengan game dengan financial. Kita boleh nampak dua benda yang tengah perform kan dalam masa yang sama. Ini semua ni teknik lah, teknik nak melepaskan diri lah kan. Kadang ada yang outside, kadang-kadang tu ada client side. SQL is used to track the program of a project visually over time and form a historical record of what has happened today. Analysis of SQL allow project manager to quickly identify project growth, slippage, kegeliciran and potential problem that could possibly impact the project if no remedial action is taken. Sekarang ni you all dah ada dapat dalam group you all yang kau dah share tu template. Ada dapat tak? Excel. Excel. Ada tak dia share? Okay, you all buka tu. You all buka tu template tu. Mana template ni? Banyak kelas saya dah buat tu tak laptop satu lagi sebab buat macam macam kes study kan, sambil mengajar sambil buat study group kan lah. Dia punya template project sama lah passport tu terang kajian tu. Let's talk to us now. Sekarang kita pergi ke yang ni tu kan. Tak boleh. Susah. Ada yang tak pernah sentuh kan. Tak tahu. Ada yang separuh tahu kan. Yang tak pernah pertimbang. Okay, baik. Cuba tengok ya. Yang ni yang kita dapat semalam.
ni direct kepada Microsoft Project. Tapi dia bagi cut off date tu ikut scale dia. Kalau 6 bulan dia project, ikut dia lagi. Kalau 2 term, ikut dia. Kita cut off, ikut klien. Macam ni, saya take out dan import, buat cut off. Nampak ni. Ni betul sama ni yang pernah dua ni. Ni kurang lah. Sini cost, sini percent complete. Sama, percent complete, financial. Baik, sekarang ni kita mula. Okay, kita pergi ke blank. Blank file Excel. Okay, baik. Lepas tu kita buka Microsoft Project. Buat macam semalam lewat petang tu, masa kita nak balik tu, insert column, percent complete, letak 100%. Jangan save lah, jangan save sebab kita dah undo. Jangan save, jangan save. Sebab accepted file ni, dia kena jadikan file ni zero value, or percent complete. Zero value. Nilai dia kena 0%, semua atas. Ini kita cuma nak copy dia punya untuk S-curve dan result lah. Bila semua dah 100%, jangan save lah, jangan save. Jangan save time tak ya. Kita pergi ke report. Boleh follow lah, semalam lah. Dashboard, overview, nampak ke belakang nampak lah. Okay, lepas tu dia pergi dekat kucu-kucu ni lah, kucu-kucu ni kan. Itu dia copy lah, ni semua ni format Excel ni. Semua satu family ya. Office is file kan. Copy copy pergi dekat Excel. Kita cuma nak tengok nak buat betapa projek tikus putih kan. Tikus mamal ni dua lah nak buat. Nak buat kena kan. Respon yang itu. Boleh. Tapi ingat jangan lupa Microsoft Project tadi tu, yang file Microsoft Project tu undo balik yang kosong lah ni. Jangan kalau betul you undo pula, undo back to normal punya format. Okay. Ya. Sekarang you dah dapat dah untuk SQL you direct daripada Microsoft Project. Tapi you kena edit ni. Sebab cut off dia tu dia ikut scale, ikut 6 bulan. Score dia tak bagi bit down. Jadi you kena import data tersebut. Jadi yang import, you kena create. Mula-mula month, you kena buat jadual lah. Month, lepas tu percent physical schedule. Percent physical schedule. Lepas tu percent physical actual. Okay, untuk man mestilah dimulakan dengan date master dia tu. Date master tu yang date warna kuning tu kan. Jadi 1 bulan 1 2025 okey tak? Kan?
kuning kan, tanda bila tanda ini macam bila budak tadi kau. Okey. TMB setiap berapa bulan dia minta pelaporan? Oh, kakak 28. Kakak off semua pelaporan lah. Okey, 28. Kita ikut TMB ya. 28 setiap bulan ya. Bila apa? Okey. Kenapa boleh? Ni. You kena generate rough dekat Excel. Cuma you import data tu nanti. Nanti saya akan tunjuk cara macam mana nak import data masuk ke Excel. Okay. Next month pun sama juga. 28 lah. Kau ikut sistem kan? 28. Oh, saja awak isi lah. Tengok apa. Kau ikut fikir ke apa. Okay, baik. Apa nak senang, apa buat, tarik lah. Lah Excel dan pembina. Tarik lah. Ya, ya. Kan? Untuk format lah. Format filman. Oh, terlebih lah. Saya dah terlebih lah. Dia punya landing over date bila? Dia tu hijau. Satu nak. Satu nak. Itu komitmen kita. Kan? Jangan kau jadi giat marah. Jadi giat-giat marah. Giat. Jangan kau jadi apa nama? Jangan naik lah, naik lah. Ha? Lurus benda lah. Ikut potens lah. Okay, yang ni kalau saya indicate biara hijau. Ni milestone start, ni milestone finish. Hijau ni milestone start, kuning milestone start, hijau milestone finish. Inilah kita punya capaian kita. Kuning confirm 100%. Hijau confirm 100%. Dia faham tak? Ha? Jadi you kasi kotak lah. Sebab kotak lah. Okay, baik. Boleh nampak boleh? Ataupun tak setuju dengan saya tarikh ni? Sebab tarikh-tarikh ni ada yang dah ambil cuti. Mana tahu dah apply EL ke AL. Hawaii. Oh, nampak tu. Ada Microsoft sendiri. Ada Microsoft punya certified punya orang duk intai tau. Microsoft certified intai. No? Okay. Okay, jadi kolom-kolom ni you kena format lah. Format dalam percentage. Ini saya ni kat Excel ni. Ini Excel basic ni. Excel basic. Sekolah menengah kan. Okay, baik tak? Okay. Selalunya schedule lah, schedule atau plan lah. Plan. Jadual lah, jadual ataupun plan. Jadual lah. Selalunya pastu start ni confirm 0%. Lepas tu pula kalau master finish, yang hijau tu confirm 100%. Tak payah gebang-gebang marah. Confirm. Actual dia isi bawah ni. Saya isi. Kita baru nak tentukan
sebuah graf schedule. Ha? Okey. Boleh buat semua ni? Boleh. Okey, boleh boleh saya persi ya. Nak ambil data pasal ni. Boleh. Okey, baik. Kepala saya buat adalah step by step lah. Aku saya buat sendiri dengan kos tadi, aku juga confused. Step by step. Apa saja yang keluar di sini, hasil daripada cut off date daripada Excel tadi, data ni lah kita akan import masuk ke Excel. 1/1/2025 kan? Confirm 0%. 1/1/2025 adalah milestone start. Nampak? Nampak lebih dari 1%. Nampak lah. Mesti ada sesuatu. Tapi bila 2 bulan finish date
tak dapat. Jadi kau kurang lah kau ni cari lah. Kau wiring kau wiring. Kau wiring ni. Wiring telur ni yang lama lah. Itu kita punya ni, kita punya nyawa. Lepas tu, Super Slam ni. Okay. Tu tengok, siapa yang nak? Buat macam ni sahabat ni, tak punya projek. Nampak kosong. Mana ni buat itu ni? Saja lah, saja pergi perah otak apa sikit, pergi darah jalan kan, lemak makan lagi kan. Tapi sebenarnya aku bantu eh. Nak beritahu bahawa masa first day tu, set position ataupun kick off mesti zero weightage. Mesti zero weightage. Jadi nampak, bila kita keluar kosong, you all punya apil. Kosong. Kosong apil, ha? Next block. Next block, ha? Next block, bila cut off dah? 28, 3 bulan? 28 hari bulan 1. Ingat, jangan save tu. Jangan save. Sebab macam ni, you nak import data tu saja. Pergi ke ni. Kalau you takut, mungkin bateri you cepat call ke apa semua kan. Tak apa lah, you save lah. Letak lah nickname you ke apa kan. Jangan you save yang dah accepted file. Buatlah accepted. Accepted file. Jangan save file. Okay, next. 28 bulan 1. Nampak tak? Ni. 28 bulan 1 nampak tak? 28 bulan 1. Ha? Zoom. Kalau tak ada zoom. Tak ada zoom. Nak belakang ni ya? Nak belakang ni ya? Tak nampak tak? Boleh. Sekarang ni tolong sampai ke dah apa yang saya tanya ya. Boleh apa? Ha? Nampak? Okey. Bila you dah set cut off date kan, cut off date iaitu dia punya reporting line lah, reporting line itu yang klien nak kan setiap bulan supaya pelaporan tu dia konsisten. Okey. Tengok dia jadi apa 25. Dia ada 25, pergilah dia. Sini 25. Dia dapat apa? Tak dia sama dengan saya. Ada yang tak sama dengan saya ada. Tak apa, tak masalah. Yang penting ni kuning dengan hijau kena sama. Kuning dengan hijau kena sama. Dia punya weightage contribution tak sama, tak apa. No problem. Okay, next pula. Next pula bila? 28.2. 36. 36. Okay. Import pergi ke Excel. Ni cara manual ni, cara manual dulu saya dulu buat. Cara manual. Hmm. 283 pula. Bila cara manual you buat, at least ingat dari ingatan you. Apabila benda tu dia highlight dalam meeting, you pun dapat video tu. Semuanya you berjawab tu taklah tersasar jauh. Ya.
Okay, lepas tu next pula kat orange dia lah. 3 8 3 50 84 putih kita sama saya ni putih. Aduh. Ada yang tak sama lah dengan saya. Kalau boleh jangan sama. Tu planning you all. Mungkin you all ada lebih resource. Ha, dah. Lapan, lima. Apa sekarang 9? Tengok, dapat dah 100 ni. Kalau tak dapat 100, tunjukkan bahawa program ni ada silent killer. Tak ikut ni? Okay, milestone finish. Did dia bilang? Nampak dah dia rugi. Kenapa rugi? Kita tengok baik kita sendiri. Kenapa dia jadi macam ni? Dia tak kira dah ni. Dia finish dia 95 okey. Untuk kontrak dia tak bes. Siapa boleh identify lah ni? Siapa boleh identify? Asalnya Ruby tu dia bukan kritikal. Tapi kalau kritik dia jadi kritikal. Ini kena tahu lah. Masalah kena tahu. Saya tanya you all lah, sikut, sikut all, sikut all kan.
kita ikat batal ni kena siap dulu rubin ke ataupun tak perlu? Siap bim. Rubin mam. Masa tu kau tadi kot yang satu persen tu. Tadi tu siapa dia tu ni?